Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Darrell Lay King, mahu para pelabur Jepun memanfaatkan anjakan transformasi digital Malaysia. Menurut beliau, Malaysia komited melaksanakan usaha transformasi digital termasuk melalui Pelan Hala Tuju Strategik e-Dagang serta pelibatan negara di peringkat antarabangsa. Darrell menyeru pelabur Jepun memanfaatkan anjakan digital Malaysia sebagai bukti komitmen untuk terus memastikan negara mencapai status sebuah negara digital, pada masa sama mewujudkan persekitaran yang kondusif kepada para pelabur yang mahu menjalankan perniagaan di sini. Darrell menyatakan demikian pada seminar peluang perniagaan di Malaysia di Kobe, Jepun. Beliau salah seorang anggota panel pada seminar yang turut menampilkan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MAIDA, Dato' Azman Mahmud. Terdapat beberapa pilihan bagi pelabur Jepun untuk memanfaatkan inisiatif Malaysia mengenai transformasi digital seperti penyediaan operasi serta permohonan status MSC Malaysia.